kuning, hitam, kuning, hitam, kuning, kuning, hitam, kuning, hitam, kuning, hitam, kuning, hitam, kuning, go Tigers, go Tigers, hitam, kuning, hitam, kuning, hitam, kuning, hitam, kuning, go Tigers, go Tigers. Dari kami di Malaysia, diharap pihalawan sudah bersedia. Harimau melayar rahang telah dibuka. Biarlah AFF membuka tirai semangat berkobar. Aku janji tak acer tiap pada negara berjaga. Harimau datang nak baham lagi. Harimau masih lapar lagi. Harimau masih lapar lagi. Wiraku tak gentar. Tak pernah gentar. Wiraku tak gentar. Hitam kuning, hitam kuning, hitam kuning. Hitam kuning, hitam kuning, hitam kuning, hitam kuning. Go Tigers, go Tigers. Hitam kuning, hitam kuning, hitam kuning, hitam kuning. Go Tigers, go Tigers. Kami memang layak digelar juara sebab kami berjiwa wira. Tumpah darah kulangan bola kita. Ayo kita lakukan bersama-sama. Pewira ku usah rasa gentar. Itulah semangat pewira kita. Memang ada ku kurang budi bahasa, tapi ada rasa budaya masih dijaga. Doakanlah ya. Agar rumah Melayu kita pasti akan menang. Dan kita akan baham Singa Selatan ini dengan 4 gol berbalas hanya satu mereka. Yakin. Ada pesanan tu Aku kau takut je duduk belakang ring. Aum akan menjadi juara. Akan layak ke pusingan ketiga. Dua-dua Aum. Yang mana Aum? Yang mana? Eh tak, yang lagi satu tu dia anak. So dia Jadi kepada pasukan Harimau Melayu, jangan risau. Rakyat Malaysia semua adalah senang menyokong anda. Jadi semuanya di tangan anda lah. Lepas ni di Padang, lakukan yang terbaik. Hitam kuning, hitam kuning, hitam kuning. Go Tiger, go Tigers. Singa, kamu berani. Penat ni.